Lembaga Kemajuan Pertanian Muda MADA adalah nama yang sinonim dengan gelaran Kedah Negeri Jelapang Padi. Esok, 30 Jun, MADA akan menyambut jubli emas penubuhannya. Seiring dengan jasa pertubuhan itu, majukan pembangunan industri padi negara. Rusiah Abdul Hamid menyingkap usia 50 tahun MADA, menabur bakti kepada golongan tani di kawasan seluas 100,686 hektar itu. Bagi memastikan pengurusan berjalan lancar, MADA membahagikan kawasannya kepada empat wilayah, iaitu wilayah 1 Perlis, wilayah 2 Jitra, 3 Pendang dan 4 Kota Sarang Semut. MADA ditubuhkan pada 30 Jun 1970 di bawah satu dekri darurat dan selepas itu terus mengerat langkah dengan memperkenalkan penanaman padi dua kali setahun pada 1975. Menurut Pengurus Besar MADA, Datuk Fauzi Ali, peningkatan pendapatan pesawah dan kadar kemiskinan di kawasan muda kini mengalami penurunan ketara. Dari segi hasil sepanjang 50 tahun, sebelum rancangan pengairan muda telah dilaksanakan, pendapatan hasil untuk satu hektar adalah sekitar 3.37 tan saja satu hektar. Tetapi sehingga kini kita lihat hasil telah meningkat dan hampir mencapai 6 tan purata dalam kawasan muda. Terdapat empat empangan iaitu empangan muda, Ahning, Beris dan Pedu menyalurkan air ke kawasan sawah di negeri ini. MADA berharap lebih ramai golongan muda menceburi bidang pertanian, khususnya mengerjakan sawah berskala besar dengan teknologi canggih. Penggunaan drone ni dia lebih efisien dan orang kata penggunaan penjimatan masa dia tu. Sebab selalunya kalau dulu kita buat bendang macun macam kita kata orang tua-tua dulu pakai pam, sehari untuk seorang manpower hanya boleh 3 ke 5 relung. Kalau nak dibandingkan dulu, sebab saya ni generasi ketiga daripada datuk, bapa, itu saya banyaklah banyak dia punya kemudahan tu, belainlah macam dulu apa tali ayak pun berebut-berebut. Nah sekarang dah ada buat cantik, MADA pun banyak dah buat apa pintu tali ayak dengan cantik apa. Pendapatan dulu tu kalau kira dulu dalam solum kalau jumlah duit pun dalam RM800 ya. Hasil bersih kan. Sekarang boleh pergi ke RM1,200 atau RM1,300. Satu belum? Ya. Sejumlah usahawan IKS turut dilahirkan di bawah pimpinan MADA. Melalui pakej ransangan ekonomi, MADA meluluskan peruntukan RM1.2 juta untuk dimanfaatkan 340 usahawan MADA. Online ada, COD ada. Lepas itu kami kebanyakan hantar di kedai-kedai agrobazar. Agrobazar MADA, under MADA semestinya lah kan. Lepas itu dekat kedai-kedai frozen, sekitar Alustak, negeri Kedah, Perlis dan Pinang. Sehingga kini MADA membimbing 2,144 usahawan. Rusiah Abdul Hamid untuk Berita RTN.